A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa in asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pagi ini dapat kita bertemu untuk kita menyambung sesi kedua kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, ya, hasil daripada kompilasi, ya, susunan daripada kompilasi dan juga fatwa ataupun risalah-risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah, yang disusun dan dihimpunkan oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala, iaitu dalam sebuah buku yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah. Semalam kita telah memulai dengan bahagian mukadimah kitab, dan pada pagi ini kita akan mulai memasuki bab yang pertama, ya, dari bab yang pertama daripada 12 bab, iaitu bab yang telah datang pada menjelaskan tentang pengertian ilmu tauhid pada muka surat 9. Ini adalah, ya, penjelasan awal terkait tentang perkara yang paling asas tentang tauhid dari sisi makna. Baik, penyusun hafizahullah ta'ala memulai bab ini pada bahagian A di bawah tajuk definisi ilmu tauhid, ya, definisi ilmu tauhid, iaitu prinsip asas terkait tentang tauhid. Apa maknanya? Berkata Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah dalam menjelaskan bahawa lafaz tauhid, iaitu at-tauhid, berdasarkan etimologi, iaitu ilmu tata bahasa Arab, merupakan masdar, yakni kata dasar, ya, masdar, kata dasar dari wahhada yuwahhidu tauhidan, ya. Jadi kata dasarnya adalah daripada wahhada yuwahhidu tauhidan. Jika dikatakan wahhada syai', artinya ia menjadikan sesuatu itu satu saja, ya, sesuatu itu satu. Adapun menurut terminologi, yakni istilah syariat, ya, dari segi istilah syariat, kata tauhid iaitu bermaksud atau bererti mengesakan Allah Azza wa Jal dengan sesuatu yang khusus baginya, berupa rububiyah, uluhiyah, dan asma' was sifat. Nanti akan datang penjelasannya apakah makna rububiyah, uluhiyah, dan asma' was sifat. Atau dikatakan bahawa tauhid adalah mengesakan Allah Subhanahu wa taala dengan apa-apa yang khusus baginya secara ilmu dan akidah yang berkaitan dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah, perbuatan-perbuatannya, dan segala peribadahan kepadanya. Jadi mentauhidkan Allah ini datang daripada tiga sisi, iaitu ar-rububiyah, al-uluhiyah, dan al-asma' was sifat.
Atau dalam bahasa yang lebih mudah, yang lebih komprehensif, mentauhidkan Allah itu mesti terdiri daripada 4 perkara. Yang pertama, mengakui akan kewujudan Allah Ta'ala. Allah wujud. Allah itu ada. Itu yang pertama, wajib. Yang kedua, mentauhidkan Allah dari sisi Ar-Rububiyah. Ya, dari segi Ar-Rububiyah, iaitu Allah dia adalah Al-Khaliq, Al-Malik, Al-Mudabbir dan seterusnya. Iaitu yang terkait tentang apa ni? Tentang perbuatan Allah Ta'ala, tentang af'al Allah Ta'ala. Yang ketiga, mengesakan Allah, iaitu mentauhidkan Allah dari sisi Al-Uluhiyah, iaitu mengesakan Allah dari sisi perbuatan hamba dalam beribadah mutlak hanya kepada Allah Ta'ala, tidak selain daripadanya. Dan yang keempat, mengesakan Allah dari segi asma' wa sifat, iaitu nama-nama Allah yang indah dan sifat-sifat Allah yang maha agung. Yang semuanya nanti akan datang perinciannya. Baik. Kemudian penyusul mendatangkan pernyataan para ulama rahimahumullah tentang pengertian tauhid. Dia mendatangkan bagaimana para ulama memberi definisi tentang tauhid dalam susunan bahasa dan perspektif yang pelbagai, dimulai daripada ulama-ulama terdahulu seperti Al-Imam As-Safarani Al-Hambali rahimahullah, seorang ulama yang lahir pada tahun 1114 Hijrah dan meninggal pada tahun 1188 Hijrah. Beliau rahimahullah berkata, ya, di dalam kitabnya Al-Lawami'ul Adwar, ya, tauhid adalah mengesakan zat yang disembah, iaitu Allah Ta'ala, dengan peribadahan yang disertai keyakinan, ini amalan hati, dengan tentang keesaannya secara zat, sifat-sifatnya serta perbuatan-perbuatannya. Jadi tauhid adalah mengesakan zat yang disembah, iaitu Allah Ta'ala. Bagaimana? Dengan melaksanakan segala ibadah yang telah diperintahkan, ditujukan mutlak hanya kepada Allah Ta'ala. Ya. Kemudian, ya, Al-Imam Ismail Al-Asbahani ataupun Al-Asfahani Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, iaitu seorang ulama yang lahir pada tahun 457 Hijrah, meninggal pada tahun 535 Hijrah. Beliau rahimahullah berkata, makna dari keesaan Allah Azza wa Jalla adalah menjadikan Allah Ta'ala sebagai satu-satunya dari segala macam sekutu atau penyerupaan, baik zatnya maupun sifat-sifatnya. Jadi juga membawa maksud yang sama. Hanya Allah Ta'ala lah Rabb yang ternafikan daripadanya segala sekutu-sekutu dalam perbuatan seorang hamba beribadah kepadanya. Kemudian, ya, berkata pula Syekhul Islam Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah Al-Hambali, yang lahir pada tahun 661 Hijrah dan meninggal pada tahun 728 Hijrah. Beliau rahimahullah berkata, hakikat tauhid adalah tidak menyekutukan Allah Tabaraka wa Ta'ala dengan sesuatu apapun dalam hal-hal yang merupakan kekhususan baginya. Beliau rahimahullah juga berkata, tauhid adalah penyembahan terhadap Allah semata, tidak ada sekutu baginya. Jadi semuanya tauhid itu adalah, ya, ibadah. Sebagaimana Allah sebut dalam, ya, ayat yang menjelaskan kewajipan dan tanggungjawab manusia dan jin, iaitu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka itu, ya, liya'budun, agar beribadah padaku. Ma makna ibadah? Liya'budun atau liyuwahhidun. Ibadah itu adalah mentauhidkan Allah. Jadi ibadah tak akan dinamakan ibadah kalau tidak dilaksanakan dalam rangka untuk mentauhidkan Allah Ta'ala. Maknanya tidak sekali-kali akan, ya, melaksanakan ibadah itu, ya, disekutukan atau disertakan makhluk padanya. Ya, kerana perkara yang wajib ternafikan daripada ibadah iaitu kesyirikan. Kenapa Allah Ta'ala sekali-kali tak meredai dirinya disekutukan dengan makhluk ciptaannya? Ya, sebagaimana sabda Nabi SAW ketika ditanya,
apakah dosa yang paling besar? Ayyu a'zum indallah. Ya, apakah dia dosa yang paling besar di sisi Allah? Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Kamu menjadikan tandingan-tandingan bagi Allah, sedangkan Allah itu yang menciptakan kamu. Maka tidak layak, tidak patut. Baik. Kemudian Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah pula berkata, iaitu yang lahir pada tahun 691 Hijrah, meninggal pada tahun 751 Hijrah. Salah seorang daripada anak murid besar kepada Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah. Beliau rahimahullah berkata, hakikat tauhid adalah menetapkan sifat-sifat yang sempurna bagi Allah Azza wa Jal dan membersihkan dari apa-apa yang berlawanan dengannya, serta beribadah hanya kepada Allah Azza wa Jal yang tidak ada sekutu baginya. Jadi menjadi kesimpulan bahawa mempelajari hal yang terkait tentang Allah Ta'ala, yang dipanggil ilmu, iaitu ma'rifatullah, adalah awal wajib. Awal wajib seorang hamba adalah iaitu mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Yang terhimpun padanya tadi 4 perkara. Mengimani dari sisi apa tadi? Allah itu wujud, ada, ya. Mengimani Allah dari sisi ar-rububiyah, dari sisi al-uluhiyah, dan dari sisi al-asma' was sifat. Ini adalah awal wajib seorang hamba. Wajib. Ini fardu ain mempelajarinya. Kerana seseorang tak akan dapat beribadah kepada Allah dengan benar melainkan seseorang itu mengetahui apakah hak-hak Allah yang pada seorang hamba wajib ditunaikan. Sebab itulah Nabi SAW pernah bertanya kepada siapa? Muaz bin Jabal radhiyallahu an ketika bersama dalam satu perjalanan di atas satu kenderaan keldai. Ya Muaz, atadri ma haqqullahi 'alal 'ibad wa ma haqqul 'ibadi 'ala Allah? Wahai Muaz, tahu tak kamu apakah dia hak Allah terhadap hamba-Nya dan hak hamba terhadap apakah hak hamba terhadap Rabb-Nya? Lalu Muaz menjawab, hanya Allah dan Rasul-Nya yang mengetahui. Wallahu rasuluhu a'lam. Lalu Nabi SAW menjawab, haqqullahi 'alal 'ibad ay ya'budu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah terhadap hamba-Nya adalah iaitu dia beribadah kepada Allah dan sekali-kali tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Inilah dia makna tauhid. Kemudian Al-Allamah Abdul Rahman, Al-Allamah Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah, seorang ulama yang lahir pada tahun 1307 Hijrah, meninggal pada tahun 1376 Hijrah, iaitu dekat dengan zaman kita ini. Beliau rahimahullah berkata tentang tauhid, iaitu keyakinan dan keimanan seorang hamba dengan mengekseskan Rabb Azza wa Jal beserta sifat-sifatnya yang sempurna dan mengekseskannya dengan segala bentuk ibadah. Jadi semuanya kembali kepada ibadah, perbuatan hamba terhadap Allah Ta'ala dari sisi apa? Perintah-perintah Allah. Beliau rahimahullah juga berkata, hakikat dari penafsiran kata tauhid adalah ilmu dan pengetahuan. Jadi tauhid itu padanya ada dua perkara, ilmu dan pengetahuan. Mengenai apa? Keesaan Rabb Azza wa Jal beserta seluruh sifat-sifatnya yang sempurna dan mengikhlaskan ibadah kepadanya. Jadi ini adalah elemen, komponen utama tentang tauhid. Maknanya didasari dengan ilmu dan pengetahuan, tentang keesaan Rabb Azza wa Jalla, iaitu Allah Ta'ala, dari sisi seluruh sifat-sifatnya yang sempurna. Jadi menjadi indikasi penting kepada kita wajib mempelajari tentang ilmu tauhid. Dan ilmu tauhid, ilmu yang sangat mulia. Kerana apa? Objek perbahasannya adalah tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ilmu yang paling mulia adalah ilmu yang membicarakan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka wajib atas setiap hamba yang mukallaf untuk mempelajari ilmu tauhid.
Ilmu tauhid juga dinamakan sebagai ilmu akidah. Ya, ilmu akidah. Agar setiap diri kita ini memiliki basirah. Ya, memiliki basirah ilmu pada dirinya tentang zat yang dia sembah dan zat yang dia ibadahi. Ya, agar ada basirah padanya tentang ya, nama-namanya, sifat-sifatnya dan perbuatan-perbuatannya. Agar ada basirah tentang hukumnya, baik yang syar'i maupun yang kauni. Serta agar ada basirah tentang hikmah-hikmahnya, juga rahsia di sebalik syiar-syiar dan ciptaannya. Sampai dirinya si hamba itu tidak lagi tersesat dan dia tidak akan menyesatkan selain daripadanya. Sebab itu pintu kesesatan ya, yang sentiasa menjadi sasaran iblis dan syaitan, anak keturunannya adalah menerusi pintu ini. Sebagaimana yang telah berlalu penjelasan ketika kita mentadaburi surah Nuh. Awal ya, kesesatan, perkara yang membatalkan tauhid yang berlaku di atas muka bumi ini terhadap anak keturunan Bani Adam AS, iaitu berlaku kepada umat Nabi Nuh AS, di mana mereka mula menyimpang, keluar daripada aturan tauhid ya, dan mereka melakukan kesyirikan. Yang kesyirikan itu didasari atas niat baik. Yang kesyirikan itu atas dasar ibadah yang bersandarkan kepada kecintaan kepada orang-orang soleh. Ya, sebagaimana yang telah berlalu penjelasan. Jadi syaitan akan menggunakan pintu ini. Pintu niat baik, pintu kesungguhan untuk beribadah dalam mendekatkan diri pada Allah, menerusi orang-orang soleh yang dianggap memiliki hubungan kedekatan dengan Allah. Akhirnya mereka jadikan orang-orang mati, orang soleh yang telah mati itu sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang mana Allah Ta'ala melarang perkara tersebut, kerana Allah tidak memerlukan perantara dalam beribadah kepadanya. Kerana itu mencacatkan tauhid seseorang. Ya, sebab itu wajib ada ilmu dan pengetahuan. Dan apa sahaja kehendak Allah Ta'ala yang hendaknya seorang hamba itu ia penuhi dalam dia melakukan ibadah yang telah diperintahkan. Kemudian berkata pula ulama yang lain, iaitu Syekh Abdul Razak Afifi rahimahullah, yang lahir pada tahun 1323 Hijrah dan meninggal pada 1415 Hijrah, juga dekat dengan zaman kita. Beliau rahimahullah berkata, tauhid adalah pengesaan Allah tabaraka wa ta'ala atas rububiyah, uluhiyah dan asma' was sifat. Istilah-istilah ini, ar-rububiyah, al-uluhiyah, al-asma' was sifat, adalah istilah-istilah yang syar'i. Ada sumbernya, tak lain dan tak bukan daripada ayat-ayat Al-Quran. Begitu juga hadis-hadis Nabi SAW. Jadi ia adalah lafaz yang syar'i, kerana ada segolongan di kalangan umat Islam yang menolak penggunaan istilah-istilah ini dan makna yang tergantung di dalamnya. Ya. Namun apa yang mereka perkatakan itu tertolak. Ya. Tak dapat dipertanggungjawabkan. Kenapa? Semua istilah ini adalah istilah-istilah Qur'ani, istilah Islami. Ya, kerana dia bukan diambil daripada istilah-istilah asing. Sebagaimana yang kita pelajari dalam ilmu kalam umpamanya. Banyak istilah-istilah itu adalah istilah-istilah daripada ahli falsafah Yunani Greek lama yang bukan Islam. Baik. Syekh Ali bin Muhammad bin Nasruddin Asy-Syafi'i As-Suwaidi rahimahullah berkata, tauhid merupakan amalannya muwahhid, jadi orang-orang bertauhid, iaitu mensifati Allah Ta'ala dengan wahdaniyah, iaitu pengesaan. Pengesaan tersebut ada dua macam, ada dua jenis, dua bentuk, iaitu tauhid dalam rububiyah Allah Ta'ala, iaitu pengesaan Allah Ta'ala dari sisi ar-rububiyahnya, yakni hasil dari pengesaan atas zat Allah dan sifat-sifatnya, dan tauhid dalam hal uluhiyah Allah Ta'ala. Ya, nanti kita akan jelaskan nanti. Ya, secara terperinci nanti pada bab yang spesifik membahaskan tentang tauhid ar-rububiyah, pada bab 2, ya, tauhid al-uluhiyah, tauhid al-asma' was sifat secara komprehensif. Ini adalah asas. Ya,
Basic foundation yang barang siapa memahaminya dengan benar, maka dia akan dapat berinteraksi dengan ayat-ayat Al-Quran dengan benar terkait tentang Allah Subhanahu wa taala. Syekh Abdul Rahman Al-Barra rahimahullah berkata, tauhid adalah keyakinan mengesakan Allah Azza wa Jal dalam rububiyah dan uluhiyahnya, serta dalam nama-nama dan sifat-sifatnya, juga mengkhususkan Allah dalam ibadah. Kemudian Syekh Abdullah Al-Ghunaiman rahimahullah berkata, tauhid adalah pengesaan Allah Ta'ala dengan ibadah yang mencakupi puncak sikap cinta, disertai puncak sikap merendahkan diri, juga sikap tunduk patuh terhadap perintahnya dan bersikap pasrah kepadanya. Jadi ini adalah bentuk-bentuk bagaimana para ulama kita memberikan definisi untuk menjelaskan makna tauhid, yang pelbagai ragam itu tetapi membawa makna yang sama, iaitu mentauhidkan Allah dari sisi 4 perkara tadi. Kemudian pernyataan para ulama tersebut yang telah kita bacakan satu persatu tadi merupakan makna umum terhadap istilah tauhid yang disepakati oleh ahli sunnah, baik salaf maupun khalaf. Siapa salaf ini? Siapa khalaf? Salaf adalah generasi 3 kurun yang pertama, iaitu daripada generasi yang pertama adalah Rasulullah SAW dan para sahabatnya. Itu kurun pertama. Kemudian kurun kedua adalah tabi'in yang mengikutinya, dan yang ketiga adalah tabi'in yang mengikuti tabi'in, mengikuti Rasulullah SAW dan para sahabat. Iaitu menurut tahunnya, para ulama mengatakan iaitu mereka adalah yang berada pada 300 tahun yang pertama, zaman mereka. Maknanya dari sisi zaman, salaf ini sudah tiada, para salaf ini, kerana mereka sudah meninggal dunia. Tetapi apa yang kekal bersama adalah manhaj beragama mereka, manhaj cara mereka beragama, iaitu ma ana alaihi wa ashabi, kata Nabi SAW, aku dan para sahabat berjalan di atasnya. Manhaj ini tetap berjalan sampai sekarang, sampai waktu yang Allah tetapkan. Kerana agama ini terpelihara caranya, aturannya, hukumnya. Allah akan tetap adakan orang-orang yang terus membawa agama ini, terus membawa agama ini di atas manhaj yang sama. Kerana itu adalah janji Allah Subhanahu Wa Taala terhadap agamanya. Kerana pemilik agama ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala, penjaga agama ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah menjaga miliknya dengan cara mewujudkan kesinambungan para penerus dakwah Nabi SAW ini tetap ada setiap zaman. Dan itu adalah hadis disebut, sebab ada dengan gelaran Firqatun Najiyah, ataupun At-Taifah Al-Mansurah, atau Ahlul Hadith, atau Al-Jama'ah. Sebagaimana dalam sebuah hadis Nabi SAW, la tazalu ta'ifatun min ummati mansurina la yadurruhum khizlanu man khazalahum hatta taqumas sa'ah. Akan sentiasa ada sampai hari kiamat segolongan daripada umatku yang ditolong oleh Allah Ta'ala, sehingga tidak membahayakan mereka orang-orang yang tidak memperdulikan mereka. Maknanya sampai hari kiamat Allah jamin akan ada sekelompok di antara umat Nabi SAW ini sebagai penerus dakwahnya, berada di atas jalan yang lurus, membawa amanah yang besar sebagai para ulama, al-ulama warasatul anbiya, ulama rabbani, yang tetap akan menjaga agama di atas keasliannya. Dimulai dengan para ulama salaf itu yang berjalan di atas manhaj salaf. Setelah berakhirnya 300 yang pertama, kemudian masuklah tahun yang seterusnya sampai ke hari ini. Walaupun pribadi-pribadi itu, para salaf itu telah kembali kepada Allah, namun
ya, cara beragama, kaedah beragama, pemahaman yang benar terhadap agama, warisan agama itu tetap dipindahkan, ya, dipass for another generation. Generation khalaf, kita ni dipanggil generasi khalaf yang datang kemudian, ya, ya, yang tetap di antara generasi khalaf itu ada yang tetap berjalan di atas manhaj salaf, ya. Jadi perkara penting di sini adalah iaitu manhaj salafus soleh itu tetap terpelihara. Bagaimana mereka beragama, begitulah kita beragama, walaupun kita bukan generasi salaf. Sebagaimana yang Allah isyaratkan dalam surah At-Taubah ayat 100, surah yang ke-9. Was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsanin radhiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dzalikal fawzul azim. Ya, Allah sebut was-sabiquna al-awwalun, yang mula-mula, yang paling awal-awal. Siapa mereka itu? Iaitu para muhajirin, ya, penganut agama ni yang pertama di atas muka bumi ni, yang menjadi umat Nabi SAW adalah para muhajirin. Allah muliakan mereka, disebut dalam Quran mereka mula-mula. Mereka lah yang menerima dakwah Nabi SAW, yang menjadi pendukung setia sehidup semati selama 13 tahun di bumi Mekah, berjalan di atas agama yang dibawa oleh Nabi SAW, mempertahankan tauhid, melawan kesyirikan, bersabar di atasnya. Kemudian diikuti oleh generasi iaitu para Ansar, ya, kaum Ansar yang menanti dan menunggu Nabi SAW meraihkan keberadaan dan kehadiran Nabi SAW dan mengangkat Nabi SAW menjadi pemimpin mereka, ya, iaitu di bumi Madinah selama 10 tahun Nabi SAW berdiam di situ. Yang Allah muliakan bumi Madinah setelah Allah memuliakan bumi Mekah dengan Nabi SAW menjadi penduduk tetap di Madinah dan wafat di situ, dan jasad Nabi SAW terpelihara dan dimakamkan di bersebelahan Masjid Nabi SAW, yang merupakan tempat yang mana setiap orang apabila ketika mengunjungi Masjid Nabawi pasti akan melalui makam yang mulia Nabi SAW dan dapat melepas kerinduannya kepada Nabi SAW dengan melalui di depan kuburannya yang mulia dan memberi salam kepada Nabi SAW dan dua para sahabatnya, iaitu Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma, ya, yang mendapat kemuliaan di sisi Allah, di dunia menjadi teman dekat Nabi SAW, menjadi bapa mertua Nabi SAW, di alam barzah juga peneman Nabi SAW, dikuburkan bersama di dalam kamar isteri Nabi SAW, Aisyah radhiyallahu anha. Begitulah mulianya para sahabat Nabi SAW di dunia, ya, akrab, dekat, ya, di akhirat juga dekat, kerana semuanya nanti akan bersama di dalam syurga Firdaus. Baik, ya. Jadi kemudian generasi dua-dua ni, Muhajirin dan Ansar, telah berlalu. Pelaku-pelakunya telah kembali kepada Allah, ya. Adapun kita termasuk tak? Masuk yang ketiga, wattaba'uhum bi ihsanin, iaitu mereka-mereka yang datang sesudah mereka itu, yang mengikuti jalan mereka itu, jalan Muhajirin dan Ansar, ya. Ikut apa ni? Ikut manhaj beragama, cara beragama. Sebab itulah kita sentiasa mengajak kepada berjalan di atas agama ini dengan manhaj salafus soleh. Dan orang-orang yang berjalan di atas manhaj salafus soleh itu di zaman ini dikenali sebagai salafi ataupun salafiyun jamaah, ya. Maka berbanggalah dengan gelaran itu, kerana ada istilah itu adalah istilah yang syar'i. Dalam Quran ada, dalam hadis pun ada, ya. Maka itu adalah istilah yang benar. Sebab itu tanda-tanda kebenaran. Istilah-istilahnya tak lari daripada syariat. Berbangga menisbahkan diri dengan istilah Qurani, istilah Islami, ya. Jadi walaupun generasi dan zaman itu telah berlalu, tetapi jalannya beragama itu tetap Allah pelihara sampai pada hari ini. Maka berjalanlah dengan jalan ini, jangan keluar daripada aturan, ya. Dan jalan ini adalah jalan yang sering disebut dalam Quran sebagai jalan as-sirat al-mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim. Tu. Ikut jalan ini. Jalan siapa? Para salaf. Ya, salaf yang mana? Yang berjalan di atas jalan yang lurus. Kerana ada salaf yang berjalan di atas jalan yang menyimpang kiri dan kanan, sebagaimana semalam kita sebut, buat garisan kiri kanan. Ya. Iaitu itu salaf yang menyimpang, salaf bukan soleh, salafut toleh. Ya. Para Mu'tazilah tu, Jahmiyah, ya, Musyabbihah sebagai berada di zaman salaf, zaman tu. Tapi mereka adalah kelompok yang diperangi. Sama ada secara persenjataan ataupun secara ilmu pengetahuan, menerusi hujahan, penulisan, perbahasan, perdebatan. Sebagaimana yang dilakukan oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah dalam mendebat kelompok Mu'tazilah. Ya, sebagaimana yang dilakukan oleh para a'immah sebelum itu dan sesudahnya. Wadih, faham? Jelas. Itu mazhab salaf. Ada sampai sekarang. Dan mazhab salaf ini bukan mazhab yang baru. Ya, ada orang cuba mendatangkan syubhat. Mana ada mazhab salaf? Yang ada mazhab 4 itu. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Ada lah. Mazhab salaf mana ada? Ini orang yang jahil. Dia tersangat jahil. Sebab apa? Tak terbuka padanya pintu-pintu khazanah ilmu para ulama salaf. Kalau kita buka kitab seperti yang ditulis oleh Al-Imam Az-Zahabi rahimahullah, kitab Siyar A'lam Nubala, tak terhitung banyaknya perkataan salaf itu disebut. Ya, dan dia adalah istilah syar'i. Baik. Jadi mulialah berjalan, mulia dengan manhaj salaf. Ya, ada satu buku ditulis oleh ya, Syekh Syekh Id Al-Hilali, Syekh Salim Id Al-Hilali hafizahullah taala, iaitu bukunya Mulia dengan Manhaj Salaf. Begitu juga ya, Al-Fadil Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas hafizahullah taala juga memiliki sebuah buku yang bagus, tebal, iaitu Mulia dengan Manhaj Salaf. Maka bacalah kitab-kitab itu agar kita dapat memahami dengan benar hakikat dakwah salaf, hakikat dakwah para ulama yang memikul dan menyambung amanah untuk mengajak umat agar berjalan di atas agama ini mengikut metodologi ya, manhaj salafus soleh, iaitu manhaj salaf. Apa kriteria utama manhaj salaf ini? Prinsip mereka yang pertama, berpegang teguh mengunggulkan, iaitu Al-Quran dan As-Sunnah As-Sahihah. Itu yang pertama. Yang kedua, memahami kedua sumber ini, Quran dan hadis sahihah ini, dengan pemahaman para salafus soleh. Nak faham akidah, faham sebagaimana para salafus soleh itu. Semisal ya, imam-imam yang kita sebut tadi. Semisal Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, semisal Al-Imam Syafi'i rahimahullah, semisal Al-Imam Malik rahimahullah, semisal Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah, begitulah seterusnya. Ya, Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan Uyainah, Hasan Al-Basri, ya, dan tak terhitung para ulama salaf banyak. Dan mereka meninggalkan warisan yang tak ternilai, iaitu kitab-kitab turath. Inilah kitab turath yang hakiki, yang hendaknya kita pelajari. Tapi kebanyakan orang tidak mengambil kitab-kitab turath yang hakiki ni, yang asli ni, daripada para salaf. Mereka ganti dengan para ulama khalaf yang telah terkontaminasi dengan ilmu kalam Aristotle, Plato, ahli falsafah Yunani, Greek, Italio. Ya. Tu. Ajaib kan? Ajaib. Kemudian siapa pula golongan khalaf yang datang sesudah 300 tahun pertama? Dan khalaf ini juga pasti akan terbagi pada dua, sebagaimana salaf tadi. Khalafus soleh dan khalafut toleh. Khalafus soleh itu ialah siapa? Yang berjalan sampai saat ini, yang tetap mengunggulkan, tetap istiqomah di jalan manhaj salaf. Khalaf yang mengikuti salaf. Khalaf yang berjalan, dia khalaf dan salaf ni dari sisi zaman, dari sisi makan, dari sisi manhaj. Yang dimaksudkan di sini adalah manhajnya akan kekal. Ya, dia di zaman apa pun, yang penting manhaj, cara beragama, berinteraksi dengan nusus, iaitu dalil-dalil bagaimana? Adakah ikut cara Nabi SAW dan para sahabat?
atau ikut cara selain daripada itu. Jadi khalaf ini adalah dia mesti ikut cara yang disebut Al-Quran tadi. Wattaba'uhum biihsanin, iaitu mereka yang mengikuti dengan cara yang terbaik. Apa cara terbaik? Caranya para muhajirin dan ansor dalam beragama. Iaitu muhajirin dan ansor ikut cara siapa? Nabi SAW. That's the only our reference, our preference, our guide, our example in terms of how we submit ourselves to Allah Ta'ala must be according to the requirement set by Allah Himself, not others, and convey to us by our Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana kata Imam Az-Zuhri rahimahullah, minallahi risalah wa ala rasul al-balagh wa alaina at-taslim. Risalah ini, syariat ini wahyu turun daripada Allah, daripada Allah yang di atas, kepada yang di bawah ini. Siapa? Nabi SAW sebagai wakil yang Allah lantik. Dan Nabi SAW apa yang diterima semua disampaikan kepada umatnya, lengkap, sempurna, tidak ada satu pun yang tercecir. Apa yang diterima daripada Allah, word by word, verbatim, satu-satu semua sampai. Tak ada satu yang tanggal, yang terjatuh. Itulah Allah jaga agama ini. The originality and the purity of our religions, perfect, dijaga oleh Allah. Kerana Allah yang menjaga agamanya, dan Allah perintahkan kita menjaga agamanya. Itu kewajipan kita sampai saat ini. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Jika kamu jaga agama Allah ni, kamu tolong, Allah pasti akan tolong kamu. Sebab itu orang-orang yang berjalan di atas kebenaran pasti Allah jaga. Dan penjagaan Allah yang paling besar adalah benarnya mereka di dalam beragama. Dalam mentauhidkan Allah, benar tauhid mereka itu. Dari sisi 4 tadi, sumbernya benar. Mereka tak berpaling selain daripada qala Allah wa qala Rasul ala fahmis salafus soleh. Tak berpaling. Walaupun zaman berubah, pelbagai ism, pelbagai corak pemikiran yang sesat dan menyimpang, dengan menggunakan pelbagai kaedah-kaedah, tetap mereka kukuh di atas cara Nabi SAW dalam menyampaikan, dalam berpegang teguh dengannya. Kerana agama itu adalah terjaga, terpelihara di zaman apa pun, tetap relevan, tetap sesuai. Kerana sifat khusus agama Islam ini adalah dia adjustable, dia adalah fleksibel. Persekitaran tak akan dapat mempengaruhinya, tapi dialah yang dapat mempengaruhi persekitaran. Itulah agama. Kalau persekitaran telah merubah agama, maka rosaklah agama itu. Dan itulah yang nak dijaga, nak ditentang, dipelihara. Sebab itu para alim Rabbani di sepanjang zaman, mereka lah yang mempertahankan agama daripada masuknya kontaminasi, masuknya perkara-perkara yang boleh mengubah wajahnya yang asli kepada wajahnya yang mendatangkan pelbagai kecacatan, dan perkara-perkara yang merosak keaslian agama ini. Dicamkan. Sebab itu pentingnya kita menuntut ilmu, iaitu ilmu yang benar. Jadi khalaf dia datang kemudian, dan pada generasi khalaf ini tidak ada jaminan. Tidak disebut oleh Nabi SAW sebagai ada jaminan. Yang dapat menjamin mereka adalah ikut cara salaf. Sebab itu Nabi SAW sebut tentang generasi salaf ini adalah khairun nas qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, kemudian sesudahnya. Itulah dia generasi salaf. Baiknya mereka kerana apa? Bukan semata-mata kerana zaman, tetapi kerana mereka iltizam, istiqamah di atas jalan Nabi SAW. Sebab itu ketika Nabi SAW menjelaskan tentang hadis iftiraq, perpecahan umat, dengan Nabi SAW menyebutkan satu kekhawatiran yang sangat luar biasa, umatnya akan terpecah belah. Ini adalah mukjizat Nabi SAW, menjelaskan perkara yang akan berlaku in future. Dia tak berlaku pada zaman Nabi SAW, berlaku sesudah kewafatan. Mulailah perpecahan sedikit demi sedikit di batang tubuh umat Islam. Bukan sedikit, 73 golongan.
kulluhum finnar, semua masuk neraka, kata Nabi SAW. Illa millatan wahidah, kecuali satu je yang selamat. Jadi bila Nabi SAW menyebutkan begini, maka wajib kita mencari tahu. Ya, siapakah mereka itu, kelompok yang benar, yang satu ni. Kita kena cari tahu. Ya, kita kena buat homework. Kita kena buat survey, kita buat research, kena buat investigation to make sure that we are fit into this only group. Grup yang benar. Sebab grup yang benar ni yang akan masuk syurga, yang akan selamat. Kerana apa Nabi SAW sebut tadi? Kulluhum finnar illa millatan wahidah. Satu je yang akan masuk syurga. 72 lagi masuk dihumbat dalam neraka. Dan Nabi SAW bagi kriteria itu supaya kita cari tahu. You have to search, you have to find this group. Ma ana alaihi wa ashabi. Aku dan para sahabat berjalan di atasnya. Jadi guna tapisan ini di zaman ini. Kita lihat penyeru-penyeru kepada agama, pendakwah-pendakwah, agamawan. Sebab itu kita sering letakkan satu kaedah untuk kita dan semuanya. Agama ini neracanya bukan penampilan. Ya, berserban, berjubah, ya, bertasbih, pakai di tangan, kalung lagi di leher, pegang tongkat, ada selendang di bahu, ridak dan sebagainya. Bukan itu. Ya, ucapan yang mempersona, diiringi dengan latar belakang muzik yang menyedihkan, dia menyayat hati. Bukan itu. Itu semuanya adalah kosmetik. Ya. Semuanya itu wajib diukur dengan apa yang mereka keluarkan dari lisan mereka itu. Lisan mereka itu mesti terbit daripada qala Allah wa qala Rasul, di atas penjelasan yang benar. Jangan takut untuk menyelisihi. Jangan takut untuk kontra mereka itu yang menyimpang daripada qala Allah wa qala Rasul. Walaupun mereka itu ramai pengikutnya, walaupun mereka itu memiliki hubungan kedekatan dengan Nabi SAW, ya, keturunan garis Ahlul Bait umpamanya, atau keturunan para ulama, para wali, itu bukan neraca kebenaran. Agama tidak mengajar kaedah itu. Kerana apa? Kerana agama diukur inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisi Allah adalah mereka yang bertakwa. Apa makna takwa? Tauhid yang benar, amal soleh yang benar. Itu takwa. Sebab itu Allah bagi janji, wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ya, hingga akhir ayat Al-Baqarah. Ya, surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 25 itu. Allah bagi khabar gembira. Kepada siapa? Orang yang beriman dan beramal soleh. Beriman dan beramal soleh itulah takwa. Apa makna beriman? Benar tauhidnya dari 4 perkara tadi. Mentauhidkan Allah dari sisi keberadaan Allah. Allah wujud, Allah ada. Yang kedua apa? Mengesakan Allah dari sisi ar-rububiyahnya. Mengesakan Allah Ta'ala dari sisi al-uluhiyahnya. Dan mengesakan Allah dari segi asma' wa sifat according to the manhaj salafus soleh. Bagaimana mereka berinteraksi dengan 4 ini. Dan interaksi mereka itu semuanya didasari dengan dalil syariat, ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW dengan pemahaman yang benar. Kerana banyak di kalangan Islam mengaku mereka sebagai Muslim, tapi bila berinteraksi dengan nama-nama dan sifat Allah, mereka menyimpang, melencong, keluar daripada aturan. Mereka ikut, ya, iaitu Jaham bin Safwan, Ja'ad bin Dirham, ya, dan pelbagai lagi tokoh-tokoh kesesatan seperti, ya, tokoh-tokoh Mu'tazilah umpamanya, ya, Khawarij, Syiah, Rafidah dan berbagai lagi. Bahkan sampai mengikut cara berfikir orang kafir di zaman ini. Ini hendaknya dipahami. Ya, sebab itu jalan selamat berjalan di atas jalan Nabi SAW. Itulah dinamakan manhaj salaf. Buka dalam internet, tulis kat YouTube manhaj salaf. Baca di situ. Do your homework. Read with your open mind, open eyes, open ears, open mind, open heart. Then hidayah akan datang. Jangan terperangkap dengan doktrin-doktrin. Jangan baca. Jangan ambil tahu. Cukup teguh dengan apa yang kamu ada. No. Kita hendaklah memiliki apa? Jiwa yang merdeka. Because always remember this. Decision we make, action we take, we are fully responsible for the consequences. Di dunia still okay lagi, you can retreat.
Tapi kalau di negeri akhirat, it's too late already. Make sure, that's why we have to re-evaluate back our position now in term of pemahaman agama, cara beragama. Betul ke cara beragama saya sekarang dalam memahami tentang Allah Ta'ala dari segi sifat dan nama-namanya? Betul ke cara ibadah yang saya lakukan ini? Cara solat saya, cara zikir saya, betul ke? Betul ke cara berzikir, terpekik terlulu, menari, terkenja-kenja dengan lafaz-lafaz yang tertentu, dengan cara-cara yang tertentu, dengan perkumpulan ke perkumpulan tertentu, di tempat-tempat tertentu, di hari-hari tertentu, bahkan sampai ke kuburan pun ada orang melakukan amal-amal di situ, berzikir dan pelbagai lagi. Dalam masjid dengan pakaian tertentu, menari, terpekik, terlolong, terloncat, terbaring, pelbagai lagi. Betul ke agama seperti itu? Mesti ada. We have to put 2 question mark in front before we do something, or we saw somebody perform those things of obedience, ibadah kepada Allah. Ask 2 questions first as a filter for us before we proceed or before we follow. Apa dia? Ask why you do it and how you do it. Is it according to the syariah? Kenapa kamu buat ibadah itu? Kenapa kamu buat pada waktu ini? Kenapa kamu buat dengan cara seperti itu? Ada contoh ke? Ada teladan kah? Tuh. Macam kita mempersoalkan contoh. Ada ke tauhid al-uluhiyah di dalam Quran? Dinyatakan. Ada ke tauhid ar-rububiyah di dalam Quran? Dinyatakan. Ada ke tauhid al-asma' dinyatakan dalam Quran? So we have to do our own study. Not only rely on others' statement or writings or saying. No. We have to do our own work. Our own homework. Sebab kita ni setiap kita akan bertanggungjawab di hadapan Allah. Kita tak boleh minta talian hayat nanti di negeri akhirat minta tolong ulama atau tolong kita, tak boleh. Kita setiap orang bertanggungjawab. Maka pastikan di dunia ni kita persiapkan perkara tersebut. Itu penting menuntut ilmu. Ilmu yang benar. Baik, terus. Meski demikian, makna umum terhadap istilah tauhid ini mirip dengan salah satu definisi tauhid secara bahasa, yakni penisbahan sifat wahdaniyah. Wahdaniyah ni adalah keesaan Allah lah. Allah wujud. Kewujudan Allah kepada Allah Ta'ala dan meyakininya. Tetapi tidak benar bila memaknainya dengan at-tashyir, yakni membuat, dan al-ja'lu, menjadikan Allah satu saja. Baik. Al-Alama Ibn Utsaimin rahimahullah mengatakan, tauhid di sini bukan bermakna at-tashyir, yakni membuat, dan al-ja'lu, menjadikan Allah satu saja. Allah itu tetaplah satu, baik engkau meyakininya ataupun tidak engkau yakini. Allah itu esa. Sebab itu dalam Al-Quran ada surah khusus menjelaskan tentang keesaan Allah dari sisi sifat, nama-nama, perbuatan dan kewujudan Allah Ta'ala, keberadaan Allah Ta'ala. Surah apa? Suratul Ikhlas. Sebab itu Suratul Ikhlas itu istimewanya dinamakan dia sebagai 1/3 Al-Quran. Kalau baca dia seolah-olah baca 1/3 Quran. Tapi bukan makna dapat pahala 1/3 Quran, tak. Seolah-olah membaca 1/3. Sebab apa? Al-Quran itu padanya terkandung 3 perkara utama. Satu tentang akidah. Satu menjelaskan tentang hukum hakam yang terkaitan dengan ibadah dan sebagainya. Dan yang ketiga tentang kisah-kisah. Jadi bahagian yang paling mendominasi dalam Quran ni apa? Tauhid, tentang akidah, mengenali Allah Ta'ala, hak-haknya dan berbagai lagi. Dan terkait dengan perkara-perkara peristiwa negeri akhirat, itu semuanya bab akidah. Dan Suratul Ikhlas itu menjelaskan tentang Allah Ta'ala, iaitu Qul huwallahu ahad. Allah perintahkan kepada Nabi SAW, ikrarkan, istiharkan, Allah itu adalah ahad. Ketika Bilal dipaksa untuk keluar daripada agama, ketika diseksa oleh majikannya Abu Jahal yang jahat tu, Bilal menjawab, membantah, tak mau keluar daripada tauhid. Lalu disebut ahad. Maknanya apa? Aku tetap akan mengesakan Allah. Sekali-kali tidak akan aku gadai, walaupun nyawa terpaksa aku cagarkan. Maksudnya begitu. Kena faham. Jadi itu ucapan yang boleh diucapkan ketika itu. Ketika panas yang sangat terik membakar belakang tubuhnya dan batang tubuhnya, dijemur di tengah hari yang panas di atas pasir yang membakar. Tapi tauhid telah
ya, telah menafikan seluruh kesakitan dan kepayaan itu. That's the kemanisan iman, halawatul iman, bagi orang-orang yang telah mencapai makrifat kemuncak kepada Allah Ta'ala. Apa makrifat yang paling kemuncak pada Allah? Iaitu tetap mempertahankan tauhid walaupun diuji, ya, sehingga sanggup mereka melepaskan nyawa mereka kenikmatan dunia yang sementara demi untuk menuju redha Allah dan janji Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah dia orang-orang yang benar tauhidnya. Baik. Kemudian, ya, bahagian yang seterusnya adalah tentang pengertian ilmu. Ni. Ilmu ni. Basic. Kita kena tahu asas-asas ilmu. Apa makna ilmu? Tadi disebutkan. Iaitu, ya, hakikat dari penafsiran kata tauhid adalah ilmu dan pengetahuan. Ya. Ada beza, ada border dia, ya, ada pemisah di antara ilmu dan pengetahuan. Ilmu dan pengetahuan, ya, kemudian ada lagi satu tambah apa dia? Ilmu kadang digabungkan, betul kan? Ilmu pengetahuan, senang, 2 in 1. Ilmu pengetahuan, kemuncak kepada ilmu pengetahuan ni apa? Iaitu pemahaman. Sebelum kita nak terjemahkan kepada pengamalan. Step ni mesti betul. Kalau salah step ni, dia seperti domino teori. Ilmu, pengetahuan dan pemahaman. Ilmu belum tentu orang itu tahu. Kita baca sebuku, tapi kita tak dapat pengetahuan. Sebab apa? Sebab tak faham. Ya, ilmu pengetahuan. Ilmu dan pengetahuan. Knowledge, know and knowledge. Know how. Knowledge, knowledge, know how, and then barulah implementation. Ya, knowledge, knowledge, apa tadi? Knowledge, know how, and then baru pergi ke pelaksanaan. Ya. Sebab itu orang yang berilmu belum tentu dia berpengetahuan. Ya, sebab apa? Terkait tentang pemahaman. Pemahaman belum tentu pemahaman yang benar. Pemahaman ada pemahaman yang salah dan pemahaman yang benar. Dan ini akan memberikan implikasi terhadap pelaksanaan. Jadi sangat penting untuk mengetahui asas ini tentang ilmu. Ya, ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang tidak bermanfaat. Letih habis masa sepanjang usia, rupa-rupanya ilmu yang dipelajari adalah ilmu yang tercela, yang tak datang manfaat, merugikan. Apatah lagi kalau diamalkan, tak diterima di sisi Allah, sia-sia. So we must make sure ilmu apa yang kita pelajari, dengan siapa kita pelajari. Dua ni kena lihat sebelum kita berbuat. We decide and then we act. Ingat tu kaedah. Decision we make, action we take, it will determine the consequence of it, of those two tadi. Pastikan benar. Baik. Secara mutlak yang dimaksudkan dengan lafaz al-ilm adalah mengapai atau meraih sesuatu dengan apa-apa yang ada padanya dalam kenyataannya. Ilmu itu can put into reality. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, secara bahasa lafaz ilmu adalah lawan, ya, antonim, opposite dari kata al-jahlu. Jadi setiap perkara Allah ciptakan berpasang-pasangan. Dalam ilmu pun kita belajar ada lawan dan pasangannya. Ya. Jadi kalau bahasa Malaysia sekolah rendah akan diajar sama erti dan lawan erti. Itu memang bahasa apa pun akan belajar perkara yang sama. Ya, sebagaimana yang telah berlalu penjelasannya, kita belajar sesuatu tu tak boleh satu bahagian, mesti dua bahagian, lengkap. Araftu syar la li syar, lakin li tawaqqih. Aku belajar, aku ambil tahu tentang keburukan, bukan aku nak buat, tapi agak akan terjatuh ke dalamnya. Sebab kalau tak tahu, risiko besar untuk dia terjatuh, sama ada dia sedar atau tidak. Ya. Tu. Barang siapa yang tidak mengetahui tentang keburukan, ya, khawatir dia akan jatuh ke dalam. Baik. Iaitu mengetahui sesuatu sesuai dengan keadaan yang sebenarnya melalui pengetahuan yang pasti. Itulah ilmu. Ya, apa yang dia memiliki tentang ilmu, dia tahu. Dan itu benar dengan kenyataan.
Boleh faham? Contoh seseorang menceritakan pada kita baca tentang pen. Penjelasan tentang apakah itu pen. Pen adalah alat untuk menulis. Ya. Benaannya daripada apa? Plastik ke apa ke? Ada mata dia, ada warna dia yang pelbagai, dan sebagainya. Itu ilmu. Dan dia mesti sesuai dengan apa yang diterangkan. Tak ada orang kata pen ialah alat yang digunakan untuk untuk apa? Untuk makan, untuk ketika makan. Atau congkil gigi contohnya. Salah. Walaupun memang dia boleh digunakan untuk itu, tapi bukan tujuan itu dia dicipta. Ya. Adapun secara istilah, sebahagian ulama telah menjelaskan bahawa ilmu adalah makrifat, iaitu pengetahuan, sebagai lawan daripada al-jahlu, ketidaktahuan. Ya, menurut ulama yang lainnya, ilmu itu lebih jelas dari apa yang diketahui. Maknanya ilmu ni sesuatu benda yang menyingkap, menyingkap tabir ketidaktahuan. Sebab tu orang yang berilmu, dia di atas darjat orang yang jahil. Sebab itu step yang kedua dalam seseorang menghadiri majlis ilmu, atau dia sama ada majlis ilmu itu secara formal, bertalaki, face to face ataupun online, live ataupun tak live, atau dia membaca sendiri, otodidak, baca buku, baca buku sendiri. Buku tu guru dia. Yang sebalik buku itu ada gurunya, betul tak? Penulis dia itu. Ya. Maka hendaklah dia letak prinsip. Yang pertama, ikhlas lillahi ta'ala. Yang kedua, untuk mengangkat kejahilan. Sebab betapa banyak orang yang menuntut ilmu tetap jahil. Sebab apa? Dia tak set up. Dia punya premis belajar ni untuk diangkat kejahilan. Ya, terbuka tirai kejahilan, maka masuklah ilmu pengetahuan. Yang ketiga adalah untuk beramal. Bukan nak digelar orang hebat, alim, banyak ilmu, banyak pengikut, nak menarik laba dunia, bukan. Tapi untuk beramal untuk dirinya. Dan yang keempat barulah untuk dimanfaatkan, untuk orang lain mengambil manfaat yang sama. Lepas itu dia jadi mu'alim pula. 3 step tu dia jadi mustami', learner, student of knowledge. That's the first level. Next level, dia jadi implementer. Third level, dia jadi apa? Jadi mu'allim, teacher. Sebab profession itu yang paling mulia. Maka amatlah rugi orang yang menuntut ilmu tidak memiliki premis ini. Lillahi ta'ala, angkat kejahilan, kemudian dapat beramal dengan ilmu yang benar tadi, dan mengajak manusia kepadanya. Sebab itu berkata Syekhul Islam Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah di awal kitab Al-Usul As-Salathah wa Adillatuha, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masaila. Ketahuilah wahai saudaraku, semoga Allah merahmati engkau, wajib atas kita semua ni menuntut ilmu. Menuntut 4 perkara, wajib 4 perkara. Ada pada setiap pribadi mukmin. Al-ula, iaitu al-ilm. Mula-mula menuntut ilmu. Ilmu dulu. Al-thaniyah, al-amalu bih. Pertama menuntut ilmu, yang kedua beramal. Yang ketiga apa? Iaitu ad-da'watu ilaih. Menuntut ilmu, beramal, mengajak manusia kepadanya. Dan yang keempat, as-sabru 'alal adzafi. Bersabar di atas 3 perkara ini. Jadi menuntut ilmu perlukan kesabaran. Sebagaimana kita sebut semalam syair Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Yang keenam syarat nak dapat ilmu, iaitu watuluz zaman, panjang masa. InsyaAllah setiap hari kita kuliah cuma 1 jam, tak lama. Kalaupun lebih sikit, barangkali 40 minit extra time. Setiap hari consistently, daripada insyaAllah Isnin sampai Jumaat, tentang pelajaran kuliah kita dengan mengambil faedah buku pintar ilmu tauhid ini. Dan tentunya lama, sekurang-kurangnya 3 bulan barangkali baru habis.
Itulah nikmatnya kalau kita belajar setiap hari. Ya, kalau belajar kuliah sebulan sekali, 5 tahun pun tak habis lagi kitab ini. Jadi sebab itulah kita korbankan masa, luangkan masa, mohon pada Allah agar Allah mudahkan urusan kita untuk menyampaikan ilmu, ya, dan juga kita belajar ilmu. Sebab nikmat yang paling agung yang Allah kurniakan pada seorang hamba adalah kemuncak, iaitu meraih maqam istiqamah. Sebab itulah istiqamah ini adalah anugerah yang tak ternilai harganya, yang wajib kita minta dan syukuri. Tu ihdinas siratal mustaqim, minta kepada Allah istiqamah di atas kebenaran, jalan yang lurus. Dimulai dengan ilmu, ya, diakhiri dengan dakwah. Di pertengahannya, di sepanjang perjalanan, amalan. Ya, nikmat. Sebab itu Allah sebut dalam Quran, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya ila akhir ayat. Ya. Sesungguhnya orang-orang yang berkata Rabb kami adalah Allah, ya, dan mereka istiqamah, ya, maka, ya, malaikat datang bagi tahu pada mereka, jangan takut, jangan khawatir, jangan cemas, jangan sedih. Sungguh bagi kamu janji syurga disebabkan oleh amal-amal yang kamu lakukan. Istiqamah di atas tauhid, istiqamah di atas ibadah, istiqamah kedua-duanya itu di atas jalan para salafus soleh, iaitu manhaj salaf di dalam beragama. Dijamin masuk syurga. Ya. Itu nikmat. Sebab itu berkata Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah, innama ghayatul karamah luzumul istiqamah. Sesungguhnya kemuncak kemuliaan seseorang itu adalah sejauh mana dia dapat menetapi maqam istiqamah. Itulah kemuncak kemuliaan seorang hamba. Ya, Nabi SAW memberikan kaedah yang agung pada kita, ya, iaitu berbuatlah amal walaupun sedikit, tetapi istiqamah. Baik, seterusnya, lebih lanjut Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan bahawa ilmu yang terdapat pada diri seseorang ada 6 tingkatan. Ini tingkatan-tingkatan ilmu sebagai berikut. Tingkatan yang pertama adalah al-ilmu, yakni mengetahui sesuatu sesuai dengan keadaan yang pasti dan sebenarnya dengan pengetahuan. Sepadan. Dijelaskan tentang A, maka sama dengan realitinya. Tingkatan yang kedua adalah al-jahlul basit. Ya, al-jahlul basit, yakni tidak mengetahui sesuatu sama sekali. Ini Islam melarang kita menjadi orang jahil basit. Tak tahu tentang agamanya, tak tahu tentang tauhid, tak tahu tentang pembatal tauhid dan berbagai lagi. Ya, ini adalah terlarang dan berdosa. Kenapa? Kerana menuntut ilmu wajib, fardu ain. Ya, yang terkait dengan fardu ain maka menjadi wajib. Tingkatan ketiga adalah al-jahlul murakkab, jahil bertingkat-tingkat. Multiple layer kejahilannya. Kalau bahasa Indonesia dia panggil tingkatnya kuadrat, ganda 3 ke ganda 2 ke ganda 4 gitu. Yang ini mengetahui sesuatu tetapi tidak sesuai dengan apa yang sebenarnya. Disebut murakkab, bersusun-susun. Tu. Kerana pada seorang tersebut terdapat 2 kebodohan sekaligus. Ini apa? Bodoh yang berlapis-lapis ataupun bertimpa-timpa. Iaitu yang pertama, bodoh kerana ia itu tidak mengetahui hal yang sebenarnya. Yang kedua, bodoh kerana ia menganggap bahawa dirinya mengetahuinya, padahal sebenarnya ia tidak tahu. Orang bodoh yang tak tahu dia bodoh. Kemudian lagi parah, dia nak memperbodohkan orang yang pintar daripadanya. Di zaman ni banyak orang seperti itu. Ya, bodoh tentang sesuatu, berani dia memberi komentar. Ya, pandai-pandai dia tulis dalam status Facebook membantah orang, padahal orang tu alim. Dia baca kitab pun tak pandai. Kitab pun tak ada di rumah. Dia nak membantah orang tersebut. Ajaib kan? Inilah keajaiban zaman yang kita perhatikan berluasa di zaman kita ini. Ya. Nak menyampaikan agama sebut terminologi Arab pun salah. Mazhab sebut mazhab.
Ajaib tu situ je dah dapat. Berulang-ulang pula disebut. Nampak? Jahil. Istilah bahasa Arab pun salah sebut. Ya. Banyak. Seperti yang dibantah oleh salah seorang ustaz itu terhadap dukun itu. Ya, sebut bahasa Arab, ya Allah. Nampak benar kebodohannya. Ya, berani. Ramai pengikut. Sangat mengerikan. Belum Dajjal yang hakiki datang. Anak-anak cicit kecil ini pun dah ramai. Ajaran-ajaran sesat tu dalam Facebook tu. Pengikut ratusan ribu. Padahal mereka adalah bomoh, dukun yang berkedok agama. Kenapa? Itu membuktikan betapa seriusnya kejahilan di kalangan umat Islam di zaman ini. Ramainya jahil. Membawa kepada kesyirikan. Ya, diikut oleh ramai. Baca Quran pun teruk. Huruf tunggal langgang, tajwid langsung tak ada. Dia jawab apa? Tak penting tajwid, yang penting kita faham maknanya. Itulah dia orang bodoh bertingkat-tingkat. Bodoh yang membinasakan diri sendiri dan membinasakan orang yang diperbodohkannya terdiri daripada orang bodoh. Sama-sama bodoh berganda-ganda. Sebab itu Islam larang menjadi orang yang bodoh. Dan Al-Quran dan hadis mengangkat tirai kebodohan. Tapi dengan syarat belajar dengan berguru yang benar dan berjalan di atas manhaj salaf. Kalau tidak, nanti dia tafsir Quran tu dengan tafsir Al-Ishari. Ada zohir, ada batinnya. Itulah dia kelompok batiniah yang sekarang mula memunculkan diri mereka dari satu persatu dengan beraninya. Sehingga berani mempromosikan dan mengangkat dan melegalkan iaitu martabat 7 tasawuf falsafi yang tidak pun ada di dalam Al-Quran secara sahih lagi soreh. Istilah-istilah yang mereka pakai itu, terminologi, semuanya ada datang daripada pentolan mereka itu, iaitu Ibnul Arabi. Ya, Masya Allah. Fitnah besar sekali di zaman ini. Namun kekhawatiran terubatkan dengan janji Allah akan tetap ada para ulama alim Rabbani yang akan membongkar, membentras, mengingatkan umat tentang kebatilan-kebatilan mereka. Diangkat ajaran-ajaran yang satu ketika difatwakan sesat, menyimpang, membawa kepada kekufuran, sekarang diangkat, dijulang, diberi rekomendasi dan didukung. Ramai atau sedikit pengikut, tak terhitung banyak. Sebab itu prinsip yang kedua dalam beragama, kebenaran bukan diukur oleh bilangan yang ramai, popularitinya, atau ramainya tokoh-tokoh agama yang hebat mendepaninya. Bukan. Semua mereka itu ditimbang dengan ni. Sebab wasiat Nabi SAW, ingat, pegang. Walaupun kita sejahil manusia, tapi ingat prinsip ini. Taraktu fikum abrain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnatan Nabi. Kamu tak akan sesat. Nabi SAW bagi jaminan. Penjamin paling utama, yang paling selamat yang kita kena bergantung adalah Nabi SAW. Apa Nabi SAW jamin kita? Kamu tak akan sesat. You will be stay safe forever. Provided ikat diri kita dengan apa? Sandarkan diri kita dengan apa? Pandu diri kita di bawah naungan Alkitab, yakni Al-Quran dan As-Sunnah. Sebab itu dakwah salaf ini sentiasa di dalam majlis mereka itu, dalam pelbagai apa pun situasi dan kesempatan, tetap mengunggulkan qala Allah wa qala Rasul. Jadi ciri khas kuliah-kuliah mereka adalah mengajak kepada tadabbur Al-Quran. Diajar tafsir Al-Quran dengan kitab-kitab yang muktabar. Diakrabkan mereka dengan hadis. Dengan kitab Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Terutamanya diajar mereka itu. Dekat, kenal tentang wasiat Nabi SAW. Kemudian kitab-kitab yang khusus dalam tajuk-tajuk tertentu. Didekatkan mereka dengan kitab Riyadhus Salihin, bagaimana nak membentuk pribadi akhlak yang mulia. Didekatkan mereka bagaimana cara berzikir yang benar ikut aturan syariat sesuai sunnah Nabi SAW. Diajar mereka kitab Al-Azkar, semisalnya Hisnul Muslim dan pelbagai lagi. Kerana itu adalah wasiat Nabi SAW. Itulah dia manhaj salafus soleh, selama-lamanya akan mengunggulkan dua sumber utama agama ini. Tak akan berpindah pada lain.
Adapun kitab-kitab lain itu, selama mana dia muwafaqah dengan duanya, maka dipergunakan untuk memudahkan pemahaman. Ya, ini kena faham kaedah. Jangan asal kitab, awak ada dalam kitab. Ya. Ini kaedah yang batil. Ni ada dalam kitab, semua ni boleh buat. Tanya, kitab mana? Ya, kitab mana? Kitab siapa? Kalau kitab manusia, kena cross check dengan kitab Allah Ta'ala, iaitu Quran. Apa saja kitab, juta kitab yang ada di atas muka bumi ni, kitab mana, kitab siapa pun, semuanya filter dia adalah Al-Quran. Filternya adalah hadis Nabi SAW. Sama atau tidak? Fit in atau tidak? Kalau tak, rejected. Kullu minna yu'khadhu min kalamihi wa yuraddu alaihi illa sahibu hazal qabr. Kata Imam Malik rahimahullah. Semua perkataan kami ni boleh diterima dan ditolak, kecuali pemilik kubur ini, iaitu Nabi SAW. Imam Malik rahimahullah, Imam Darul Hijrah, mengajar dalam Masjid Nabawi. Ya. Sebelahnya adalah kuburan yang mulia Nabi SAW. Tengok, kaedah agung. Berjalan di atas kaedah. Sebab para ulama salah mereka begitu prinsipnya. Kerana manusia ni hebat macam mana pun tetap akan ada ketelanjuran, kesilapan. Tengok-tengok tak sengaja, sabkul lisan. Dia nak cepat nak bercakap, dia tiba-tiba keluar perkataan yang akalnya nak bercakap lain, tapi lisannya lain. Itu ketergelinciran lisan. Kalau murid tak teguh, contoh, ya, kita naklah bertakbir, ya, awal daripada pertama Zulhijjah sampai, ya, terbenamnya matahari pada hari yang ke-15, hari Tashrik, bulan Zulhijjah. Akal bagi arahan supaya sebut 13 Zulhijjah. Sebab hari Tashrik sampai 13 saja, betul kan? 10, 11, 12, 13. Tapi sebut 15. Kalau kita duduk dalam tu beri perhatian, follow, kita pasti akan sedar, ustaz sebut silap ni. Bukan 15. Hari Tashrik hanya sampai 13. Minta maaf, ustaz. Nak cross check balik. Tadi ustaz sebut hari Tashrik hari yang ke-15. Oh ya, saya sebut begitu Oh, salah. Minta maaf di atas kesilapan. Terima kasih di atas pembetulan. Nampak tak? Itu manusia. Dan biasa, makin banyak bercakap, disebabkan kadang nak mengejar waktu. Kadang-kadang ada kecelaruan dalam kotak fikiran, meletak maklumat yang keluar tiba-tiba lain daripada apa yang diinginkan. Itu biasa. Manusia, sabkul lisan. Sebab itu kita yang mendengar mesti ada satu filter. Ya. Oh, mentang-mentang dia guru kita, apa saja yang keluar semua kena terima. No. Each of us must be filtered by qala Allah wa qala Rasul. Sebab itu, agama yang berjalan di atas manhaj salaf ini mencerdaskan akal. Mencerdaskan akal siapapun dia. Bukan merendahkan akal, apatah lagi memperbodohkan akal manusia atau murid-muridnya. Tak akan. Seorang guru berusaha untuk mencerdaskan dirinya dan juga para pelajarnya, murid-muridnya. Ya. Bahkan dia akan bersyukur, akan merasa gembira sekiranya murid-muridnya menjadi murid-murid yang cerdas, bahkan lebih cerdas daripada gurunya. Sebab itu sepanjang zaman kita akan lihat ada di antara para ulama, anak-anak muridnya mengungguli gurunya, betul kan? Dan itu hasil daripada apa? Gurunya. Kenapa? Tak ada perasaan hasad, tak ada perasaan dengki. Sebab muridnya dia demikian, salah satu asbab daripada dia. Dapat pahala tak dia? Murid tu buat apa saja, guru tu meraih laba berterusan sampai kiamat ditegakkan. Jadi jangan dengki, patut bersyukur. Okay, sikit lagi, kita akan habis sebelum masuk bahagian B, pembahagian ilmu tauhid. Tingkatan keempat adalah al-waham, yakni mengetahui sesuatu dengan kemungkinan salahnya lebih besar daripada yang sebenarnya. Tu waham ni, tingkatan-tingkatan dari segi ilmu. Ya, waham adalah mengetahui sesuatu dengan kemungkinan salahnya yang lebih besar daripada benar. Maknanya apa? Banyak salah. Above 51. Kalau 50-50 equal, maknanya 51% ke atas. Ya, besar pada kesalahan berbanding kebenaran. Itu adalah waham. Tingkatan kelima adalah asyak. Syak. Ni bahasa Arab ni dia kaya dengan bahasa, dia kaya dengan terminologi, dia kaya dengan maksud. Sebab tu dalam bahasa Arab dia terkenal ada satu lafaz membawa makna yang pelbagai. Itu dia panggil lafaz mushtarak. Nak tahu yang mana ni sentence ni, yang maknanya di sini. Katakan ada 15 makna untuk satu perkataan.
One words ada 15 erti. Nak padankan yang mana ni 15 yang sesuai dengan word tadi, tengok konteks ayat. Itulah pentingnya kemahiran bahasa. Ya. Kemahiran bahasa tu asas untuk memahami ilmu. Jadi, yakni mengetahui sesuatu kemungkinan benar atau salahnya. Asyak ni 50-50. Kemungkinan benar atau salah sama. Equal. Kemudian tingkatan ke-6 adalah az-zon. Yakni mengetahui sesuatu yang kemungkinan besarnya lebih besar daripada salahnya. Ya. Sebab tu dalam kaedah ni kaedah zon ni terpakai dalam kaedah usul fiqh. Apa dia kata? Macam mana? Asyak la yuzadu apa az-zon la tak ingat. Ya. Keyakinan itu al-yakinu keyakinan itu tidak boleh dibatalkan dengan zon. Kita kan terpakai dalam hukum fiqh. Ni sekejap lagi nak salat duha umpamanya. Ataupun ya, tadi lepas subuh tidur sekejap nak bangun. Wuduk ni masih ada ke? Kentut ke tidak tadi? Jadi yakin yang asalnya ada wuduk, maka terbatal zon itu. Maka solat dengan yakin. Baik, seterusnya Fadilatul Syekh rahimahullah juga menjelaskan bahawa ditilik dari proses pengambilannya, ilmu itu terbagi dua. Ilmu iaitu daruri dan nazari. Ilmu yang daruri adalah pengetahuan yang boleh diperolehi secara langsung tanpa memerlukan suatu penelitian dan dalil. Tak payah ada eksperimen, tak payah tajribah, no need. Just by visual, by observation, by hearing, or by touching. Dah tahu. Contoh apa? Api itu panas. Tengok, tahu dah kan? Api memang panas dia. Tanya budak kecil, dia tahu panas. Tak payah nak letak jari kat api tu. Nak tahu dia panas atau tidak. Itu adalah ilmu yang daruri. Tak perlu kerja keras. Dia already built in ourselves, each of us. Sesuai dengan fitrah. Ilmu yang nazari adalah pengetahuan yang hanya dapat diperolehi dengan cara melakukan penelitian dan melalui dalil. Misalnya, pengetahuan tentang wajibnya niat dalam berwudu. Inilah kita kena kerja keras, extra effort to learn this knowledge. Tentang ilmu ni kita belajar. Ilmu nazari ni ilmu yang mana sebahagian besar usia kita dihabiskan, sama ada dalam ilmu dunia ataupun ilmu akhirat. Jadi untuk berkhidmat pada ilmu ni, dia tidak ada istilah expired date, iaitu pembelajaran long life learning sampai mati. Sebagaimana kata Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, bersama dengan teta pena sampai ke alam barzakh, alam kubur. Tu menunjukkan apa? Alim macam mana pun kamu, belajarlah macam mana pun, ilmu tetap tak terkuasai semuanya. Makin banyak ilmu yang dipelajari dan dikuasai, terbuka pula banyak lagi ilmu-ilmu baru yang tak diketahui yang perlu dipelajari. Dan ilmu semuanya tak terkumpul pada satu individu. Terkongsi-kongsi, terpecah-pecah. Kalau ada pun orang seperti itu, sedikit sekali. Kalau di zaman dahulu para salaf dan datang kemudian seterusnya mereka itu ramai. Ulama disebut sebagai ensiklopedia bergerak. Nak ilmu apa ada kat dia. Lapangan ilmu pelbagai semua ada pada dia. Istimewa Allah berikan pada setengah para ulama sehingga dia gelar sebagai ensiklopedia bergerak. Apa tidaknya para ulama dulu, ilmu mereka itu di dada. Kuat hafalan, kuat ingatan. Kenapa? Kerana bersihnya niat, sungguhnya mereka dalam menuntut ilmu, dan pengorbanan mereka dalam meraih ilmu. Sebab tu nak meraih ilmu ni, di antaranya adalah perlunya ada pengorbanan. Pengorbanan harta benda, masa, usia, kesenangan dunia, semuanya diketepikan demi bersusah payah untuk meraih ilmu. Maka dengan itu Allah akan muliakan orang akad dan sejat mereka. Sebagaimana Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, kecil, sahabat kecil, Nabi SAW wafat, masih belum balik. Dia rajin menuntut ilmu, ajak orang menuntut ilmu, tak nak. Buat apa menuntut ilmu ni? Para sahabat ramai, kibar, para sahabat, ahli-ahli ramai. Tapi akhirnya
Dengan kesungguhan dia menuntut ilmu, bersahabat bersama Nabi SAW, bersahabat dengan para sahabat, dia adalah orang yang dijadikan rujukan di kemudian hari di kalangan para sahabat sendiri, ya, bahkan di kalangan generasi tabi'in, utamanya kemahirannya, ya, yang terkait tentang penafsiran ayat-ayat Al-Quranul Karim. Maka benarlah firman Allah Ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat darjat di antara kamu, orang yang beriman di antara kamu, dan orang-orang yang berilmu di kalangan kamu beberapa darjat. Jadi Allah muliakan orang yang beriman dan orang yang berilmu. Jadi ini adalah kabar gembira, busyra lakum, bagi orang-orang yang menuntut ilmu, menyampaikan ilmu. Apatah lagi mereka adalah orang-orang yang benar iman mereka kepada Rabb mereka, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Kita berhenti pada, ya, bahagian ini. InsyaAllah kita akan lanjutkan nanti pada perbahasan bahagian B, pada bab yang pertama, pengertian ilmu tauhid, iaitu pembahagian ilmu tauhid. Jadi kita berhenti pada muka surat 13. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.